Apabila bercakap mengenai siri komputer riba ataupun komputer desktop yang sudah pun disiap dibinakan, nama-nama yang biasanya akan dikatakan adalah seperti Acer, Asus, MSI, Gigabyte dan sebagainya. Tetapi jika anda sedang mencari sebuah jenama tempatan untuk sokong bisnesnya, kami ada satu sebuah laptop di sini yang dinamakan Illegear. Illegear bukanlah sebuah syarikat jenama komputer riba yang baru. Mereka sudah berada di pasaran tempatan untuk beberapa tahun. Dan terkini mereka baru-baru ini telah membawa masuk sebuah komputer riba yang cukup unik, di mana ia dikuasakan oleh CPU AMD Ryzen 4000 yang khusus untuk komputer riba. Assalamualaikum dan hai, anda bersama saya Nazrin, dan ini adalah ulasan saya mengenai komputer riba gaming terbaru daripada Illegear, iaitu Illegear Onyx V. Jadi bercakap sedikit banyak mengenai rekaan komputer riba Onyx V ini, anda boleh lihat rekaannya serba hitam, serba minimalis dengan hanya logo Illegear yang tertera di bahagian belakang ni. Saya suka rekaan macam ni kerana bila anda bawa komputer riba ni ke mana-mana sahaja, saya boleh cakapkan bahawa rekaannya lebih minimalis dan dia memfokuskan terus kepada spesifikasi-spesifikasi dalaman yang berkuasa. Tapi sebelum itu, saya nak bercakap sikit lagi mengenai palam-palam I.O. yang tiba pada Illegear Onyx V ini. Bahagian sisi belah kanan, terdapat dua palam USB Type A dan sebuah pembaca kad SD, manakala sebelah lagi satu mempunyai sebuah lagi palam USB Type A dan juga sebuah palam RJ45 untuk kabel LAN, dan juga palam 3.5mm audio untuk phone kepala dan juga mikrofon. Jadi Illegear juga dengan model Onyx V ini menggunakan bahagian belakang. Anda boleh lihat di sini, ia mempunyai dua palam mini display port, satu palam HDMI penuh dan juga satu palam USB 3.2 Type C. Jadi anda boleh lihat bahawa tak macam banyak laptop-laptop yang gaming yang lain juga, komputer riba Onyx V ini dia menggunakan ketiga-tiga bahagian sisi komputer riba ini untuk memastikan bahagian kabel tak terlalu sesak lah. Tak terlalu sesak, dia bagi dua bahagian saja, manakala bahagian belakang ni macam terbiar begitu saja. Beralih pula kepada bahagian paparan siri komputer Onyx V ini, ia dilengkapi dengan sebuah paparan bersaiz 15.6 inci dengan resolusi Full HD dengan kadar segar semula 120Hz. Dalam pada itu, ia juga mempunyai papan kekunci bersaiz penuh lengkap dengan bahagian numpad. Dan bagi saya nak cakapkan sedikit mengenai papan kekunci ini. Papan kekunci pada Onyx V ini sedikit kekok kerana distance di antara setiap kekunci ini membuatkannya agak susah untuk menaip. Ini agak pelik, mungkin anda rasa agak pelik, tapi jika anda berpeluang untuk mencuba sendiri, saya boleh cakapkan sedikit bahawa oleh kerana spacing di antara ruang di antara kekunci-kekunci ini, bahagian tepi dan juga bahagian atas bawah, ia menyebabkan jika anda seorang touch typist seperti saya, dia susah sikit nak type because spacing dia is such that jika anda menulis macam dah biasa type mengikut naluri anda, tapi lokasi kekunci dia, spacing dia off dan akan menyebabkan anda tersalah type. Anda akan shift beberapa tempat abjad dalam papan kekunci ni. Dan bagi saya, yang paling saya tak suka mengenai papan kekunci ini ialah bahagian spacebar dia tidak cukup sensitif. Di mana kadang-kadang bila anda type dan nak tekan spacebar untuk mendapatkan ruang, tekanan anda pada butang spacebar tu kadang-kadang tak register. Komputer riba ini seperti yang saya cakap tadi, ia dikuasakan oleh CPU AMD Ryzen 4000. Secara spesifiknya, model yang dihantar kepada kami ialah model AMD Ryzen 7 4800H, mempunyai 16GB RAM dan juga 512GB storan SSD. Pengguna mempunyai beberapa pilihan kad grafik daripada Nvidia GeForce GTX 1650 Ti kepada model yang paling berkuasa, iaitu Nvidia GeForce RTX 2060 yang dimuatkan di dalam komputer riba ini. Dari segi prestasi, saya boleh cakap bahawa saya tidak mempunyai isu dari segi prestasi. Saya boleh menggerakkan pelbagai jenis game, tak kira macam game yang terbaru seperti Valorant, Overwatch, Apex Legends dan juga terkini saya berpeluang bermain Horizon Zero Dawn sedikit. Saya tak mendapati bahawa
performance adalah isu langsung pada komputer Reaper ni. Malah untuk game-game tersebut, Overwatch, Valorant, Apex Legends, saya boleh mainkan pada tetapan yang agak tinggi. Saya boleh memanfaatkan paparan 120Hz tanpa masalah. Dan untuk Horizon Zero Dawn, saya boleh main game ni pada tetapan medium full dengan resolusi full HD dan juga tetapan medium. Boleh saya katakan dapat pada resolusi 60fps juga. Dua kali ganda lebih tinggi berbanding jika anda bermain dengan sebuah konsol PlayStation 4 yang dilancarkan sebelum ini untuk permainan tersebut. Prestasi saya rasa memang tak ada isu. Cuma isu di sini dengan komputer Reaper ini ialah ia mengeluarkan jumlah haba yang sangat banyak. Jadi jika anda dapat lihat daripada bahagian belakang ni juga dan juga bahagian sisi komputer Reaper ni, ada lubang-lubang pengudaraan. Dan jika anda memainkan apa-apa game ataupun jika anda mengolah video, edit video, nak export, apa nak encode lepas tu export, komputer Reaper ini akan mengeluarkan haba yang cukup banyak. Cukup banyak sehingga sekarang saya boleh cakap bahagian CPU-nya boleh mencecah 90 darjah Celsius ke atas dan bahagian GPU-nya mungkin boleh sehingga 70 ke 80 darjah Celsius. Jika anda ingin main game dengan komputer Reaper ini, memang tak ada problem. Cuma satu je problem dia sebenarnya, which is papan kekunci. Bagi papan kekunci komputer Reaper ini akan menjadi sangat panas. Dan ini akan anda perasan bila kalau anda guna keyboard untuk butang WASD, biasakan anda main game FPS dan sebagainya, akan dapat merasakan bahawa butang kekunci-kekunci ini akan menjadi sangat panas. Dia punya panas dia bukan panas suam, tapi memang panas yang memang tak selesa apabila anda tengah main game tu. Dalam pada itu juga, kipas penyejukkan komputer Reaper ni mengalirkan haba dengan sangat banyak dan ini menyebabkannya menjadi sangat bising. Jadi walaupun kalau anda pun pakai headphone pun, kadang-kadang saya rasa, bagi saya bila saya main pakai headphone gaming saya pun boleh dengar lagi bunyi kipas tu. Tapi ini again bergantung kepada anda, jika anda tak kisah sangat pasal bunyi bising kipas. Cuma saya nasihatkan anda bahawa bunyi bising dia memang sangat-sangat bising walaupun pada persekitaran yang boleh dikatakan ramai orang borak sini sana. Beralih pula kepada bateri. Jangka hayat bateri komputer Reaper ini juga boleh saya katakan tak begitu baik. Kerana walaupun apabila saya menetapkan profil komputer Reaper ini kepada battery saving mode, paling lama saya pernah dapat daripada komputer Reaper ini walaupun untuk tujuan-tujuan pejabat harian hanyalah 3 jam, sekitar 3 jam, 3 jam setengah macam tu. Kalau anda main game, saya rasa tak sampai sejam pun bateri komputer Reaper ini akan habis. Apabila jika anda menggunakan bateri, anda tak akan dapat pun maximum output daripada komponen-komponen yang hadir pada komputer Reaper ini, pasal memang by default on battery memang anda tidak akan mendapat maximum performance daripada komponen yang tiba kerana tak cukup kuasa yang mengalir ke dalamnya. Jadi macam saya cakap, performance ada problem, tapi isu-isunya memang adalah kepada yang lain. Jadi adakah berbaloi untuk anda membeli komputer Reaper Illegear Onyx V ini? Jika anda tanya kepada saya, anda inginkan sebuah komputer Reaper gaming yang performance-nya tak ada masalah pada harga yang boleh saya kata agak mampu, bukan cakap mampu milik tapi tidak begitu mahal. Illegear Onyx V ini sebenarnya tak ada begitu banyak, bukan saya nak cakap tak boleh, saya tak recommend. Tapi jika anda tidak kisah tentang isu haba ataupun isu kipas bising, mungkin anda boleh pertimbangkan membeli komputer Reaper ini. Seperti saya cakap tadi, performance tak ada isu. Rekaan design pun memang bagi saya sangat minimalis. Tapi dalam hal itu, bagi saya, unique selling point kepada komputer Reaper ini adalah kepada dia punya performance, dia punya prestasi dan juga kebolehannya untuk dinaik tarafkan secara sendiri ataupun anda ingin hantar kepada pihak Illegear untuk menaik tarafkan komponen dalam-dalamnya. Dalam laptop ini, anda boleh menambahbaikkan RAM kepada 64GB silap saya dan juga menambahkan satu lagi storan SSD jika storan asal 512GB tersebut tidak mencukupi. Tapi selain daripada itu, jika anda inginkan sebuah komputer Reaper yang lebih mungkin lebih senyap atau yang masih berkuasa tapi lebih senyap ataupun tidak begitu panas, ini mungkin bukan sebuah komputer Reaper untuk anda. Sekian ulasan saya mengenai komputer Reaper terbaru daripada Illegear ini. Anda telah bersama saya, Nazrin. Majulah teknologi untuk negara.